Gas bin nasi anda lu pasca ngaji di main di teknologi road motor dan fine motor ini mana? Oh lagi develop di situ ka? Slow. So understand mabi yang pasca warm up cipta ni macam tu ka? Slow. Warm up mabi ni mana? Itu masih captain kamu. Cuma tu tu jump. Kalau malam. Two. Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. 11. Hatim.
Jump! Turn! Turn, there's a back turn. Oh, back. Yeah. Did you come back? They come the non-stop. Jump! Jump, not to jump. Ha, jump, jump. Jump! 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 Marker! Hey, don't come in.